Assalamualaikum guys. Video kali ini aku nak tunjukkan korang cara-cara untuk backflush mesin EM19 Jom. Barang-barang yang digunakan aku ada sertakan link di dalam description aku. Sini aku tunjuk korang cara-cara untuk menukar basket ni. Untuk powder ni normally dia orang sarankan pakai 5 gram ataupun penuh sudu tu, cuma aku pakai dalam separuh lah sebab aku selalu cuci, so tak perlu pakai banyak lah. Okay, untuk first step kita akan backflush selama 5 kali, tapi kali ni aku buat terlebih sikit sebab aku dah lost count tengah jalan. Untuk stage 2 kita akan buat 2 ataupun 3 kali, di mana kita akan buang, setiap kali kita akan buang air daripada blind basket ni. Hati-hati bila korang brush shower screen ni, takut rosak shower screen ni. Jangan sampai bengkok pula shower screen tu. Bila korang nak ketatkan
shower screen screw tu korang kena hati-hati lah. Tak perlu terlalu ketat dan tak perlu terlalu longgar. So korang kena check dia punya air water flow dia turun macam mana. Okay guys, sampai di sini saja untuk video kali ini. Video seterusnya aku akan cuba menukar gauge meter ni kepada gauge meter yang baru. Stay tune guys.